Hai, hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni kita akan bercakap pasal filem The Mummy. Filem ni ialah filem tahun 1999 dan aku pasti ramai ketika itu ataupun orang yang bercakap pasal filem The Mummy ni akan menceritakan bahawa filem ni memang sebuah filem legend. So, filem ni pernah ada remake, okay, versi Tom Cruise, which is the starter untuk dunia yang dipanggil sebagai Dark Universe. Tapi sayangnya filem tu gagal dan Dark Universe pun collapse. Okay, kita akan bercakap filem The Mummy yang original ni, yang mana menampilkan Brendan Fraser. Tapi sebelum tu kita intro dulu. Cuaca hari ni memang panas. Apa tengok dekat luar sana, memang kau-kau punya lit-lit. Sekarang pukul 6 aku buat video ni. Okay, begitulah panasnya juga filem The Mummy ni. Filem ni ialah filem yang menampilkan Brendan Fraser, Rachel Weisz dan ada Arnold Vosloo, yang mana ketika itu memang Brendan Fraser ni adalah pelakon yang memang digila-gilakan lah. Bagi siapa yang tahu, okay, kisah The Mummy mengisahkan tentang Brendan Fraser ni, watak O'Connor ni, yang mana dia ni ialah orang yang dilepaskan oleh seorang perempuan ni, yang mana telah di dia telah jumpa satu buku ni, okay, The Book of Amun-Ra atau Zlab. So dia orang pergi cari kota ni, kota Amun-Ra tu, dan kemudiannya terbangkitlah satu mumia ni, Imhotep ni, yang mana dikisahkan bila dia bangun ni, dia akan menghidupkan dia punya awek dia lah, anak Sunamun. Anak Sunamun ni adalah kisah dia, background story dia, yang mana dia telah membelot kepada suami dia apa semua, kemudian dihukum lah, so on. Apa kena tengok sendiri. Aku nak cerita filem ni, the whole story, nanti spoil. Okay, filem ni adalah filem yang the only movie yang pada aku memang the best. Filem ni ada tiga, okay, filem The Mummy Return dan kemudiannya The Tomb of Dragon Emperor. Tapi dua-dua filem ni tidak berjaya untuk menjadi sehebat filem ni. Kehebatan terbesar filem ni ialah bagaimana filem ni cuba untuk jadi PG-13, tetapi filem ni ialah filem yang ganas. Aku maksudkan macam ni lah. Filem ni adalah filem yang pada aku dilahirkan ketika itu CGI adalah pada tahap yang macam kita bercakap, dia orang cuba untuk gunakan apabila tidak ada cara lain untuk buat efek. Nah, sekarang ni kan, di era sekarang, CGI adalah first choice. Tak boleh jaga keselamatan pelakon, okay, CGI. Tak boleh buat saja CGI. Tetapi ketika itu, CGI adalah pilihan terakhir. Sebab kebanyakan pengarah diorang nak real, nak babak yang memang nampak real. Tetapi filem The Mummy adalah filem yang memang agak sukar untuk dibikin menggunakan kesan patung and so on tu kan. Okay, so kebanyakan filem ni, menariknya, adegan ngeri filem ni dipaparkan dalam bentuk bayangan. So cut scene, okay, luar daripada kamera. Tetapi bila kita tonton filem ni balik, aku nampak macam this type of editing, this type of shot memang membuatkan The Mummy nampak lebih gah. Dan itu menjadikan filem ni unik, sebab kita tak dipaparkan tentang kengerian mumia ini. The Mummy ni membunuh orang, mencari orang yang telah merampas dia punya balang tu secara direct. Even aku tengok dalam filem ni, sepanjang movie tidak ada satu babak yang menunjukkan jelas Imhotep ni menyedut manusia tu sehingga dia kering. Kan, dia ada teknik cut, lepas tu dia potong, lepas tu dia tunjuk bayang, lepas tu bayang tu jadi kering, dan kemudiannya kita dapat tengok patung yang menggantikan pelakon tu. So teknik ni adalah teknik yang pada aku agak menarik. Okay, sebab filem-filem sekarang dia orang nak tunjukkan kengerian tu on screen, sebab kita dah mampu buat kengerian itu menggunakan teknik CGI. Dan itu yang menyebabkan filem-filem The Mummy ni jadi agak kurang unik seperti filem ni. Sebab tu ramai orang tumpu kepada filem ni, sebab filem ni ada kualiti ataupun teknik cut, teknik editing yang pada aku berjaya buatkan filem ni tidak lekang dek zaman.
Dan penceritaan filem ni pun is very simple, is very santai dan pada aku tidaklah terlalu serius, dan menyebabkan filem ni pun jadi memang pada aku this is the only The Mummy yang pada aku berjaya untuk attract people untuk tonton. This a unique filem Pirates of Caribbean. Orang buat filem The Mummy ni dia akan gamble sama ada filem ni akan gagal atau tak, sebab filem Mumia ni orang tak pernah buat, dan kita orang ada yang percubaan buat pun akan gagal. Okay, dan macam Pirates of the Caribbean lah, bila orang buat filem-filem pasal lanun gagal, dan kemudiannya Pirates of the Caribbean ada formula dia dan meletup. So this The Mummy pun mempunyai adalah sebuah filem yang pada aku unik dan memang tidak ada tolok bandingnya. Even the sequel The Mummy Returns pun tak mampu untuk mengembalikan kegemilangan The Mummy itu sendiri, sebab adalah sebab dia, nanti aku cerita selepas aku buat review The Mummy Returns. Tetapi pada aku kekuatan terbesar filem ni ialah kekurangan dia guna visual effects. Visual effects digunakan pada saat yang memerlukan sahaja, dan pada aku lakonan Brendan Fraser is the iconic one. Rachel Weisz melengkapkan dia, dan pelakon-pelakon lain pun pada aku berjaya mencuri perhatian dengan karakter-karakter yang pada aku very unique lah, very unique. Aku tak nafikan lah, aku tonton filem ni ketika kecil, 1999 aku tonton filem ni melalui DVD je, selap DVD atau VCD macam tu, dan aku memang terpesona filem ni. So sekarang aku tonton balik filem ni tahun 2023 dan feel tu masih sama, walaupun adalah certain scene CGI tu kita nampak macam outdated. Ketika itu di zaman 1999 CGI tu nampak macam gegah, nampak macam cantik, tapi bila kita tengok balik kan dengan visual Avatar apa semua kan, kita tengok balik The Mummy, kita akan nampak lah some of the CGI is not good pada ketika ini 2023. Tetapi penggunaan CGI itu macam aku cakap tadi adalah pada tempat-tempat yang memang memerlukan CGI. So kita boleh accept benda tu. So tempat-tempat yang diorang boleh kautim tanpa guna CGI, diorang akan guna editing, okay, cut scene, lepas tu apa, aku tak tahulah istilah-istilah tu, tapi pada aku this kind of techniques menjadikan filem The Mummy unique. Okay, so boleh tonton filem ni dari sisi aku, ada dekat Netflix juga ketika aku buat video ni, dan filem ni juga ada dekat Amazon Prime. So aku buat review ni aku tonton dekat Amazon Prime. Okay, aku buat review ni ketika aku tonton dekat Amazon Prime lah, dan dari sisi aku Amazon Prime ada semua. Okay, dari yang remake dan versi yang asal. The Mummy ni bukan filem asal kalau nak ikutkan. Dia merupakan sebuah remake kepada filem tahun 1934. Dan aku try untuk carilah filem ni yang original punya, yang versi hitam putih je. Tapi aku tak rasa nak layan lagi lah buat masa ni. Tapi once aku dah layan, nanti aku akan bagi tahu pandangan tentang filem asal The Mummy ni. Tetapi pada aku, aku lebih anggap filem Brendan Fraser ni adalah filem asal kepada kebangkitan filem tentang mumia. Dan filem The Mummy itself tak dapat menandingi, tak dapat ditandingi oleh sequel mahupun remake yang mana ada sekarang. Okay, aku bagi filem ni 5 star. This is one of the only best movie related to mumia. Okay, Mummy yang ada dalam sejarah filem Hollywood, dan aku harap akan ada lah filem yang mampu beat filem ni. Tetapi sayangnya sampai sekarang aku dah tua bangka ni pun tidak ada lagi movie yang boleh beat filem ni, walaupun CGI kita sekarang dah memang high class, memang kita boleh buat apa saja, tapi sayangnya tidak mampu untuk beat filem ni. Even pengarah dia sendiri pun tak mampu nak buat filem yang setanding dengan The Mummy ni sendiri. Even The Mummy Return ke, Scorpion King ke, even Tomb of Dragon Emperor ke, semua memang tak dapat nak beat filem The Mummy. Pada aku lah, tak tahulah orang lain pendapat macam mana, tapi pada aku this is a movie yang memang kita akan sentiasa celebrate from time to time. Okay, dia memang tak telan zaman, dan aku rasa apa layan lah filem ni kalau hampa belum layan. Mungkin hampa budak-budak odd kan, baru budak-budak yang lahir tahun 2000 ke atas dan tak pernah dengar pasal movie ni, go and watch this. Mungkin hampa dah terbiasa dengan filem Tom Cruise tu kan yang remake, go and watch this, dan baru hampa akan rasa appreciation towards 90s movie, movie-movie era 90-an yang pada aku era yang paling cukup bagus, dan di mana ketika itu Hollywood memang fokus kepada penceritaan dan bukannya just nak tunjukkan scene-scene menggunakan CGI. Itu dah lebih dah komen aku lah. Aku rasa itu sahajalah kot pendapat aku mengenai filem The Mummy. Go and watch it. Aku rasa movie ni memang 5 star. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.